Okay, sekarang kita tengok yang aneh segelam ya, alright. So, zoom extend all the body parts. Macam biasa lah, macam saya beritahu sebelum ni. So, letakkan betul-betul kat tengah. Okay, so, okay, cantik lah, alright. So, memang center. Okay, so nampak symmetry all your projects. Okay, tekan ni lah. Okay, cuma ada masalah dekat sini saja, mungkin tak komplit lagi atau mungkin tak siap lagi dia punya thread ni. Okey, ataupun nanti saya akan sharekan macam mana border thread ni, border thread macam mana nak buat border thread saya. So using helix, strip maril, nebulin union, sama juga in and out punya thread, nanti saya akan beritahu. So secara overall ada sebenarnya okey lah. So mungkin ada yang tak complete lagi, so kalau nak buat penambahan untuk logo ke apa ke, so boleh tambah and all. So kalau kata ada masalah, so you boleh direct in group. So saya akan tunjukkan tutorial macam mana nak buat nanti. Okay.